Cina Indo-Lok family. Kalau mami dekat Menara Condong Teluk Intan. Mami nak tunjukkan dekat kawan-kawan semua ya, Menara Condong dekat Teluk Intan. Gambar. Okey, kita nak jalan-jalan tengok sekitar kawasan sini eh. Jom ikut kami.
18 bang, yang ni bukan belah bang eh, korek ni. Saya jual baru 1000 boleh kurang bang. So, so lepas dek, 5 inci, 4 inci, 7 inci, 6 inci, semua dek. Versi Spring Land Rover. Yang tu saya bagi 100 je malam ni. Ambil untung, tak ambil rugi. Harga 18 tu. Oh, dia nak beli pisau guys. Dah masa tu dia habis dari jalan dulu. Bila dia tebal, ni harga pasaran 1800. Nak 8.5 je aku bagi. Aku diskaun bukan 10-20 ringgit je orang. Ratus-ratus. Ada anak guru silat dekat KL. Setengah jam dia pegang sebab dia beli 1008. Kalau apa eh? Ha, dia punya sarung tu bukan potong tepi eh, korek dalam. Apa masalah New Zealand ambil tadi kan? Ambil. Yo, hey yo. Tak maaf dek. Tak apa tahu. Maklumlah asisten tak ada. Ni kalau nak asah paling baguslah kalau asah dengan kertas pasir nombor 1000. Sebab dia halus, finishing dia cantik. Lepas tu kalau nak jaga lama, titik minyak zaitun, minyak baby Johnson oil ataupun minyak mesin. Jangan beri karat. Kalau terkarat, gosok je kita pasir nombor 1000. Nombor 1000 eh? Jangan minyak kelapa eh. Sebab minyak kelapa ni dia bersantan, ada air, rosak bilah. Oh. Saya jual eh. Okey, beli. Raya, ya, moga ya, bermanfaat Zahir Batin. Okey, jom. Okey, geng. Ini jalan lurus. Tadi kita dah habis pusing. Boleh nampak eh. Menara condong kat sana. Kita sekarang nak masuk ke lorong tengah tadi. Kita tengok apa ada kat sana. Dekat sini, Daddy dah jumpa parang. Dah. Apa? Mami dah jumpa baju. Barang tadi untuk lapar-lapar eh. Jadi dah ada sebenarnya tapi buat koleksi. Nak kumpul barang macam-macam jenis. Ada barang buat sendiri pun Daddy dah ada. Okay, kita nak jalan dulu tengok. Kita dah beli asam, kita nak tengok apa lagi yang ada kat tengah ni. Okey guys, ini lorong tengah. Kita nak masuk sini. Ini pasar malam Teluk Intan eh. Meriah guys, meriah. Masuk kita nyambang. Besar kan pasar malam dia. Oh. Macam-macam ada jual. Tengok dia punya roti kebab dia. Oh.
Ya, sebab eh. Sampai nusa depan. Ayu nak kebab ke you? Ha? Kebab lah, kebab. Nak? Ha? Nak. Dia kata nak. Ni gila. Mak jadi. Sama-sama. Apa rasa? Yeah. Ayam pizza. Oh, ni banyak. Ah, meh. Sampai dah. Ayam. Mana? Ayam. Eh, ada you. Tapi bagi kiri juga. Ayam makan, nak mie pun. Ayam buji, satu. Mie pun satu. Ambil yang mana? Ambil yang mana? Dari mana bawa? Okey, meriah eh. Ni pasar malam Teluk Intan dekat Menara Condong. Menara Condong. Ah, besar eh. Dapat kebab ke? Dapat kebab eh, Menara Condong. Kebab dia pun menarik. Okey. Nampaknya pasar malam kita dah nak tutup eh. Jam lebih kurang pukul. Pukul berapa tadi? 10. Oh, kita dah pukul 10. 15. Dah pukul 10 eh. Pasar malam dah nak tutup. Ayum nak tengok baik tak? Ha. Kat mana? Kat mana? Oh, lepas sana. Jom kita patah balik. Ayum nak tengok pek. Jom. Ayum nak cakap apa, Jom? Ha? Nak cakap apa? Dia dapat pek baru. Oh, dapat pek baru. Tukir dapat tak? Ha? Tukir dapat? Tak. Ha? Tak. Dapat pek tu. Pek baru. Tukar. Ha? Tukar? Ha? Tukar pek baru lah? Tak. Uyo. Ayum tukar pek baru. Uyo. Ayum. Dapat pek baru. Uyo. Tangan-tangan dah luka. Tangan luka dah. Upah tangan luka kah? Ha? Tangan luka. Ha? Kenapa tangan tu? Tak. Tangan tu kenapa? Kena mandi kolam. Ya. Oh, ya. Along. Karpet. Beli karpet. Berapa ringgit karpet tu? 10. Ha? 10. 10 ringgit. Tu? Yang plastik tu apa? Asam. Ha? Asam. Asam. Lagi? Apa benda lagi tu? Ini baju kelawar. Baju kelawar. Ha. Siapa punya tu? Kami ke? Ya. Jadi dapat ada kebab nasi seluar. Wah, ada bunyi. Balik. Dapat tak tadi? Dapat. Ha? Tak boleh. Tak boleh. Ambil ke depan lah. Kan lah. Okey, geng. Kita dah habis dah jalan-jalan dekat pasar malam ni. Dari sini ke homestay ambil masa dalam 45 minit eh. Ikut jalan dalam. Ah, kita dah habis dah. Nak balik dah. Dah pukul berapa? Sekarang? 12. Ha? 12. Pukul 12? Dah. 10:30. Ayum. Ha, ini budak Ayum ni. Banyak main ni. Okey, jom kita nak balik. Bye-bye.